Sebab apa bateri laptop bila kita charge tapi percentage tu tak ada naik? Yang pertama, disebabkan charger laptop rosak. Okey, kalau kata hampa tak ada charger lebih ataupun tak ada tools untuk test out charger hampa, hampa boleh juga pinjam charger member. Tetapi ada dua syarat. Yang pertama, hampa kena check sama ada volt dengan ampere tu sama tak dengan laptop hampa. Yang kedua, hampa kena tengok kepala charger tu sama tak ataupun sesuai tak untuk laptop hampa tu. Kalau kata bila test out dan laptop boleh charge seperti biasa, bermakna charger laptop tu dah rosak lah. Selalunya problem charger rosak ni dia datang daripada adapter sendiri. Jadi untuk solve problem ni perlu tukar yang baru saja. Kalau kata charger yang asal ni 20 volt, tapi kita pakai yang 19 volt, tak ada masalah. Yang terlampau rendah sangat, kurang satu okey lagi lah. Yang kedua adalah disebabkan oleh soket charger. Okey, untuk soket ni dia ada terbahagi dua sebab. Yang pertama adalah soket laptop tu tergelar masuk. Yang kedua disebabkan oleh soket charger tu dah bergoyang ataupun dah longgar. Okey, untuk yang soket tenggelam, dia selalunya disebabkan oleh kaki jada patah, kaki penahan. Kiranya kita perbentuk balik dia punya kaki tu, bagi dia kedudukan dia tu stable. Untuk yang kedua, charger port bergoyang tu selalunya disebabkan oleh kaki dia bersambung dengan motherboard tu dah tercabut. Kalau untuk isu macam ni, selalunya kita kena tukar yang baru sajalah. Kalau kata hampa dah try tukar charger baru, soket baru, tapi hasilnya tetap sama, bateri tak boleh charge, kemungkinan besar bateri laptop tu dah rosak. Jadi untuk isu ni, hampa kena tukar bateri yang baru saja. Okay, macam apa, customer mai kata bateri masalah, boleh laptop boleh on tapi bateri tak charge. So kat situ kita boleh nampak bateri yang problem. Kita tukar bateri. And then bila kita dah tukar tapi bateri tu masih macam tak ada respon, tak di charge. So kat situ kita boleh nampak motherboard dia yang dah problem, ada short. Jangan lupa follow, like dan subscribe. Kalau ada sebarang pertanyaan apa, jangan lupa komen di bawah.